dia sepintas. Yep. Okay. Selamat hari raya. Selamat hari raya. Okay nah. Selamat hari raya semua nah. Fuh, clear. Kita bagi masuk muka depa ni sikit, seorang sikit. Oh. Hai hai, bye bye. Okay. Okay, get the... Bukan gambar. Nak masuk juga. Ha, nak masuk kena bercakap. Video seminit. Okey, Ustaz Abian lah. Selamat raya Ustaz Abian lah. Video ke gambar? Video. Video seminit. Eh. Hey. Okey, selamat raya Ustaz. Okey, selamat raya Ustaz. Ha? Dah video seminit. Video seminit. Okey. Ah, sorang masuk okey. Okey dah. Seminit, 2 minit. Wih, 2 minit. Ah.